Baik, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kita bertemu kembali dalam kuliah SU015. InsyaAllah kita akan sambung kuliah kita untuk subtopik seterusnya dalam chapter 3, Computer Ethics and Security. Saya ini akan sambung dengan 3.2 Netiquette. Okay, kalau sebelum ni kita dah tengok Areas of Computer Ethics 3.1. So ada 6 area of Computer Ethics, etika penggunaan komputer. Antaranya adalah apa? Information accuracy, information privacy, green computing, intellectual property right, dan apa lagi, satu lagi. Saya tak ingat. Tak apa. Kita orang tengok balik. Nota. Okay. So, ini akan sambung dengan Netiquette 3.2. Alright. So, kita teruskan ya. Okay, so untuk chapter 3, kita dah cover 3.1, 3.3 and 3.4 telah cover dalam assignment. So, tinggal topik yang lagi satu. Topik yang terakhir dalam chapter 3 adalah Netiquette. Okay, baik. So, ini outcome untuk 3.2 Netiquette. The first one is identify the rules of Netiquette and B, apply the rules of Netiquette in the given scenario. Okay, kena pasti apa tu peraturan-peraturan Netiquette dan seterusnya kita apply dalam senario. Okay. So, what is Netiquette? Netiquette, which is short for Internet Etiquette. Right? Etika juga, kalau sebelum ni etika penggunaan komputer secara umum, yang ni dia khusus kepada etika penggunaan komputer, penggunaan internet. Okay. So, dia short form kepada Internet Etiquette. So, jadilah Netiquette. Okay. Netiquette. Okay, ada I kat sini. Bukan Netiquette, Netiquette salah hijau. Alright. So, apa tu Netiquette? This is the code of acceptable behavior user should follow while on the internet. So, dia adalah beberapa kod tingkah laku yang kita kata tingkah laku yang baik lah. Yang mana yang sebagai pengguna di internet dia kena amalkan. Okay. Dan juga Netiquette juga menggariskan do's and don't of online communication. So benda yang kita boleh dan tak boleh buat sewaktu kita online. Okay. Alright. So biasanya apa-apa benda pun kalau online ni, kat sini tengok-tengok kata ni, before you speak or Facebook, apa ni, text, Twitter ke apa ke, think. T-H-I-N-K. So apa dia? Think. Is it true? Is it helpful? Is it inspiring? Is it necessary? Is it kind? So sebelum kita post something, apa kita nak tulis apa-apa, so check dulu, adakah benda yang kita nak kongsikan tu betul, tepat, benda tu berguna, benda tu boleh memberi manfaat, benda tu perlu, dan benda tu baik dan sebagainya. Baik. Kalau tak, mungkin kena pick up dululah sebelum kita post. Okay, so when do these rules apply? Anytime you are online, chatting online, using email, posting to a discussion, blogging, playing game, communicate with others, tak kisahlah. Eh? Anytime sewaktu kita online, so sebolehnya kita ikutlah kita kata Netiquette ni, etika online ni. Okay. So golden rule dalam Netiquette. Sebenarnya golden rule ni boleh apply dalam kehidupan seharian jugalah, bukan sewaktu kita online saja. Eh? Treat others the way you want to be treated. So maksud dia kita mesti layan, kita treat orang, kita mesti kita kata layan pihak orang sebagaimana kita nak orang layan kita dengan baik, macam itulah kita layan orang dengan baik, itu maksud dia. Okay? Bukan setakat dalam online saja, bukan setakat waktu kita online saja, even dalam kehidupan seharian pun kita layan orang dengan baik semacam mana kita nak orang layan kita dengan baik. Kita respect others. Baru orang respect kita. Betul tak? Okay. So, itu golden rule lah. Alright. So, the first rule dalam Netiquette. Okay. While using email, chat room and news group. So, dia dah banyak kat sini. So, rule 1 ni dia dah banyak pecahan lagi. So, yang pertama. 1.1. Keep messages brief. Use proper grammar, spelling and punctuation. So bila kita menulis message, menulis post status ke ataupun kita menulis apa-apa maklumat,
okay, dalam email ke, dalam chat room ke, dalam news group ke. So pastikan mesej tu ringkas tapi jelas. Okay, you keep message brief. Use proper grammar. Pastikan grammar, ejaan dan penggunaan tanda baca yang betul. Sebab bila kita tulis sembrono sahaja, so mungkin orang lain akan salah faham. So bila orang salah faham, dia miscommunication lah. Silap-silap boleh jadi isu lain pula kan. Okay. So tengok contoh kat sini, kata let's eat grandpa. Let's eat, comma, grandpa. Ada maksud yang berbeza tu, walaupun dengan cuma beza satu comma sahaja. Okay. Alright. So gunalah tanda baca yang sesuai, ejaan yang sesuai. So apa yang kita tulis tu sebenarnya dia mencerminkan peribadi kita juga. So kalau penulisan kita tu tertib, teratur dan sebagainya, menunjukkan bahawa kita seorang yang kemas juga. Okay, tu penting tu. Alright, kemudian be careful when using sarcasm and humor as it might be misinterpreted. So bila kita nak bergurau, nak buat lawak dan sebagainya, make sure kena hati-hatilah. Kadang-kadang takut nanti orang boleh salah faham kan. So kalau tak perlu, elakkan. Mungkin kalau dengan di kalangan kita kata rakan-rakan rapat dalam kita punya one online tu mungkin tak ada masalah. Tapi bila goes public, kena hati-hatilah. Okay. And then be polite. Avoid offensive language. Of course, yang ni memanglah bukan setakat kemana pasal online saja. Saya kita kena be polite. Elakkan penggunaan bahasa yang offensive. Bahasa yang boleh menyebabkan orang lain marah dan sebagainya. 1.4, read the message before you send it. So sebelum kita post, sebelum kita klik button post ataupun send tu, make sure kita double check, baca dulu kita punya message. Nak elakkan kesilapan message dan sebagainya lah. Okay. Kadang-kadang typo pun boleh membawa apa nama ni, maksud yang salah kan bila kita typo kan. Okay, so hati-hati. Use meaningful subject line. Okay, ni contoh macam bila kita tulis email dan sebagainya, dia ada tajuk kan. Dia ada tajuk header untuk email dan sebagainya, subject line dia. So seeloknya kita gunakan tajuk yang meaningful lah. Maksudnya bila orang tengok tajuk pun orang tahu itu berkaitan dengan apa. Okay, jangan tajuk yang bukan-bukan, konten dalamnya lain. So itu misleading. 1.6, avoid sending or posting flames which are abusive or insulting messages. Do not participate in flame war which are exchanges of flame. So flame ni maksud dia kita tulis posting yang boleh mengapi-ngapikan, yang boleh mencetuskan perbalahan antara pihak lain kan. Macam batu api lah kan. Ataupun kita apa nama ni, ataupun kita apa tulis something yang boleh mencetuskan kita kata pergaduhan pula antara pihak-pihak yang lain kan, yang menghina dan sebagainya. So ataupun kita juga terlibat, kita ada dua pihak yang tengah duduk ni, kita duduk pihak tengah, duduk pihak batu api pula kan. So elakkan. Okay, 1.7. Avoid sending spam, which is the internet version of junk mail. Spam is an unsolicited email, message or news group posting sent to recipient on... Okay, so spam ni contoh dia macam kita post kepada unintended receiver kan. Benda tu tak perlu pun, tapi kita post kepada ramai orang yang terima. So dia jadi macam mengganggu jugalah. So avoid. Do not use all capital letter which is equivalent to shouting. So bila kita tulis message, tulis posting dan sebagainya, elakkan nak menggunakan semua dalam capital letters except untuk certain word yang kita nak emphasize, tak masalah lah. Tapi kalau semua in capital letters, itu dah lebih macam nak menunjukkan bahawa kita tengah menjerit atau tengah marah dan sebagainya kan. So orang yang baca pun mungkin akan ni pula terganggu. So elakkanlah. Okay.
Okay, use emoticon to express emotion. Contoh kalau sekarang ni memang kita tu dalam social media, instant messaging dan sebagainya banyak kan. Sekarang ni bukan setakat emoticon, kita ada stiker dan sebagainya. Boleh guna tapi make sure kita guna yang betul lah, yang bersesuaian. Dan yang terakhir, use abbreviation and acronym for phrases. Guna short form ataupun singkatan. Tapi yang ni bukan guna singkatan yang bukan-bukan tu. Dia guna gunakan singkatan ataupun abbreviation ni yang diterima umum lah, yang well known, yang orang boleh faham. Jangan sekali lagi tulis macam bahasa sekarang, kita ada bahasa apa generasi sekarang, budak-budak WeChat ni kan, ejaan pun pelik-pelik, bukan semua orang faham kan. Sama-sama game mungkin lah faham, tapi orang lain jenuh-jenuh terkian-kian nak baca. Okay, so boleh guna abbreviation yang sesuai, tapi kena yang well known lah. So bila mana yang perlu, boleh guna abbreviation yang sesuai. Alright, so itu tadi rule yang pertama untuk berkaitan dengan posting dalam email, dalam social media dan sebagainya. Yang kedua, read the FAQ. So while online, kita kata bila kita browse website ataupun kita browse apa-apa posting dan sebagainya, sebelum kita nak bertanya apa-apa kepada kita kata dalam group tu ataupun dalam pada website tu, pada dia punya help desk dia dan sebagainya, sebelum kita post soalan kita tu, kita check dulu FAQ. FAQ ni apa dia? Frequently Asked Question. Biasanya kalau dekat web ke apa ke, dia ada dia punya FAQ section tu. Kadang-kadang benda yang kita nak tanya dah ada dalam tu. So kita cuma check sahaja. Kalau dah ada, tak perlu lagi lah kita tanya. So kadang-kadang bila benda tu memang dah ada tapi kita tanya berulang kali, orang pun nak menyampah kan. So make sure sebelum kita nak apa-apa pun, tengok FAQ section dulu. Kalau tak ada, barulah kita bertanya. Okay. And then rule yang ketiga, never read someone private email. Okay, ni of course lah. Kadang-kadang bila kita berkongsi apa nama ni PC pada tempat awam ni, contoh macam saya berkafe ke ataupun mungkin kat pejabat sekalipun, dekat makmal ke apa ke, kadang-kadang orang yang semua tu dia tak log out dia punya email. So kita pipi buka, boleh baca. So boleh buka email dia kan. So elakkanlah kita duk pi baca pula private email orang. Okay. Macam dia berbalik kepada rules yang asal, golden rule tu je lah. Macam mana kita tak suka orang duk ni kita punya, macam itulah juga kita kena treat orang. Alright. So rule yang keempat, do not assume material is accurate or up to date. Be forgiving of other mistake. So ini berkaitan juga dengan tadi yang bahagian sebelum ni tu, information accuracy. So jangan kita sentiasa anggap benda-benda ataupun apa-apa maklumat dia buat ni tepat dan sentiasa up to date. So kita kena double check jugalah. Alright. Habis. Okay, tu sahajalah. Okay. So untuk netiquette ni dia ada 4 rule. Yang pertama tadi, while posting dalam ni in email, chat room, news group, saya dah banyak, ada lebih kurang 10. Okay. Kemudian yang kedua, read FAQ. Yang ketiga, never read someone private email. Dan yang terakhir, do not assume material is accurate or up to date. Okay, baik. Tengok contoh soalan PSPM. Contoh PSPM yang lama lah ni. Okay. So Sarah changes her brother. Okay, state whether the following online behavior acceptable or not. Okay, senang je ni. Okay, of course kalau benda tu agak positif, acceptable. Kalau tak, unacceptable. Not acceptable. Okay, Sarah changes her brother's status on Facebook when he leave. Okay, so Sarah tukar status abang dia walaupun tanpa abang dia sedar. So of course, not acceptable lah. Sophia types in a good morning. Kau tak tahu apa, semua huruf besar ni kan. Okay, so unacceptable, not acceptable. Okay. Yang ni apa dia? These 4 rules of netiquette. Dah kan tadi kan, while using email apa semua tu.
Good to example nanti kat dalam flow when using email lah ni. Using email, use proper subject line kan. Keep messages brief, proper grammar dan sebagainya. Okay, senang. Jadi, so yang penting awak kena ingat lah. Okay, so itu sajalah untuk 3.2. Baik, so selesai. Maksudnya kita dah selesai chapter 3. Alhamdulillah. So next kita akan masuk ke chapter SDLC, chapter 6. Kita jump pergi 6 sebab chapter 4 dengan 5 dia cover dalam amali. 4 dengan 5 tu database dengan tu lah, multimedia. Eh? Okay. So insyaAllah kita akan berjumpa dalam amali kita yang seterusnya. So kalau ada apa-apa pertanyaan, awak boleh message saya lah. Baik, message dalam kita punya grup WhatsApp ataupun dalam classroom. Okay. So terima kasih banyak. InsyaAllah kita akan jumpa lagi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.